Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang dihormati pesyarah serta rakan sekalian Jadi hari ini, kumpulan kami akan membentangkan satu tajuk yang sangat penting iaitu peranan guru aa, berintegriti dalam melaksanakan dasar kurikulum 2, 3 dan 4 di sekolah <coughs> Terlebih dahulu saya akan memperkenalkan ahli-ahli uh, kumpulan saya yang terdiri daripada tiga orang. Yang pertama ialah Tuan Nur Adlin Safia iaitu saya sendiri dan seterusnya rakan saya Nur Damia Erdina binti Salahuddin dan seterusnya uh, Alia Arisa binti Muhammad Nizam. Okay. Sebelum kita pergi lebih jauh, marilah kita fahami terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan kegiatan kokurikulum. Jadi, kegiatan kokurikulum ni merupakan aktiviti pendidikan yang dijalankan di luar aa, di luar pengajaran, di luar waktu pengajaran dan pembelajaran. Tetapi, ianya aa, masih menjadi sebahagian penting dalam sistem dalam sistem pendidikan kebangsaan. Uh, ia melibatkan pelbagai aktiviti seperti kelab dan persatuan, sukan dan permainan uh, serta unit peruniform. Jadi kokurikulum ini bukan sekadar aktiviti sampingan tetapi merupakan platform uh, platform untuk melahirkan murid yang seimbang dari segi JERIS. Jadi apa itu JERIS? JERIS ialah uh, murid yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Uh, melalui penyertaan dalam kokurikulum Murid dapat membina keyakinan diri, dapat belajar bekerja dalam pasukan, mengasah bakat kepimpinan serta mengembangkan potensi diri mereka ke tahap yang lebih maksimum. Seterusnya, dalam konteks sistem pendidikan Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia (KPM) telah memperkenalkan dasar pelaksanaan kegiatan kurikulum. Untuk uh, untuk pembentangan kali ini, kumpulan kami akan memberi tumpuan kepada tiga dasar utama iaitu dasar 2, dasar 3 dan dasar 4. Dasar 2 ialah penyertaan uh, murid dalam kegiatan kokurikulum adalah wajib. dasar 3, penyertaan semua guru dalam kegiatan kokurikulum juga adalah wajib dan uh, dasar 4, pelaksanaan kegiatan kokurikulum mestilah dirancang sebagai uh, lanjutan daripada proses pengajaran dan pembelajaran. Jadi ketiga-tiga dasar ini sebenarnya sangat penting dalam memastikan pelaksanaan kurikulum berjalan dengan sistematik dan berkesan. Sebagai contoh, apabila penyertaan murid dan guru diwajibkan ia memastikan setiap warga sekolah terlibat secara menyeluruh manakala dasar keempat pula menegaskan bahawa kurikulum bukan, bukan terpisah daripada akademi tetapi ianya dapat melengkapkan proses pembelajaran dalam bilik darjah. Uh, seterusnya, kepentingan dasar ini boleh dilihat dari uh, beberapa sudut. Yang pertama, uh, ianya dapat membantu membina kemenjadian murid yang holistik. Ki, uh, kita tidak mahu melahirkan pelajar yang hanya uh, cemerlang dalam peperiksaan tetapi juga memiliki sasiah dan kemahiran sosial yang tinggi. Yang kedua, kurikulum juga membantu membentuk nilai kepimpinan dan tanggungjawab. Melalui aktiviti seperti perkhemahan, pertandingan atau aktiviti kelab, murid dapat belajar untuk membuat keputusan, berdisiplin dan bekerjasama dengan orang lain. Dan ketiga, pelaksanaan dasar ini juga mampu mengukuhkan hubungan antara guru dan pelajar. Uh, Hal ini kerana guru dapat mengenal potensi murid secara secara lebih mendalam dalam konteks uh, akademik. Ini akan menjadikan proses pendidikan lebih menyuruh, menyeluruh dan bermakna. Justeru, dasar-dasar ini penting untuk memastikan sekolah bukan bukan sekadar tempat untuk mengajar uh, dan belajar tetapi juga menjadi wadah uh, untuk pembentukan jati diri dan kepimpinan generasi muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nudhani Edina binti Muhammad Salimuddin. Uh, Terima kasih kepada rakan saya atas penerangan uh, tentang melaksanakan dasar 2, 3 dan 4 sebentar saja sebentar tadi. Sekarang saya akan jelaskan uh, saya akan jelaskan tentang peranan guru dalam kurikulum dalam melaksanakan dasar 3, dasar 2, 3 dan 4. Seperti yang kita tahu guru uh, Bukanlah sekadar, uh, bukanlah hanya sebagai penyampaian ilmu di dalam kelas dan mengajar sahaja dari segi akademik. Tapi di dalam kurikulum juga, guru uh, memainkan banyak peranan yang penting. Tanpa pelibatan guru, dasar yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan memang susah nak berjalan dengan baik, disebabkan uh, kan guru kan uh, sebagai pembimbing murid-murid. Sekarang saya akan terangkan satu persatu tata peranan guru. Yang pertama sekali Guru sebagai pembimbing dan pendorong. Guru dalam memberi motivasi dan semangat kepada murid-murid. Baik, saya akan terangkan yang ini. Uh, seperti yang kita tahu, sekolah ada ramai pelajar. Bukan semua uh, murid untuk, bukan semua murid berani dan yakin untuk sertai kurikulum. Ada juga yang rasa mereka, ada juga yang mereka rasa malu, ada yang mereka tak yakin dengan diri mereka sendiri Sedangkan mereka ada potensi je sebenarnya Atau tak faham kenapa mereka kena sertai Di sini guru, di sini uh, adalah uh, guru hendaklah memberi galakan Ataupun motivasi dan semangat kepada murid-murid uh, Dengan cara ini Err... Uh, tu, guru dapat membantu murid-murid untuk tingkatkan keyakinan diri, kemahiran sosial dan pengalaman untuk masa hadapan. Uh, sekarang kita kepada poin yang kedua, guru adalah perancang aktiviti. Guru hendaklah menyediakan aktiviti menarik dan berfaedah. Maksudnya guru penasihat kelab ataupun unit beruniform hendaklah merancang aktiviti yang menarik yang penting sekali yang menarik, relevan dan bersesuaian dengan umur pelajar. Contohnya, uh, guru kelab bahasa boleh rancang pertandingan piyato ataupun guru sukan boleh mengadakan latihan uh, mengadakan latihan atau kejohanan atau ataupun kem motivasi. Perancangan ini macam buatkan uh, rasa, buatkan wujudkan uh, murid tu macam perancangan ini untuk uh, buat macam murid tu Wujudkan juga rasa rasa seronok dan tak anggap kurikulum tu sebagai beban pun. Jadi yang ketiga uh, guru sebagai penyelaras dan pengurus. Guru hendaklah memastikan aktiviti uh, berjalan dengan teratur dan selamat. E uh, maksudnya aktiviti apabila aktiviti dijalankan guru hendaklah uh, menguruskan Uh, kehadiran peralatan jadual tempat yang selamat dan keselamatan murid tu terjamin asalkan terjamin. Guru juga perlu pastikan semua murid semua murid uh, semua murid terlibat secara aktif bukanlah hanya sekadar datang duduk ataupun teng semata-mata. Jadi mereka semua murid tu kenalah aktif dan buat semua uh, semua arah semua arahan yang ditugaskan oleh semua tugasan yang diarahkan oleh guru. Okey, yang uh, terakhir sekali peranan guru adalah uh, mereka uh, guru adalah teladan yang berintegriti Guru perlulah menunjukkan sikap yang disiplin, tanggungjawab dan komitmen. Integriti itu sangatlah penting. Kalau guru sendiri tak melakukan, uh, kalau guru sendiri tidak serius dan tidak menunjukkan minat terhadap kurikulum tersebut, murid pun akan terikut-ikut mereka tidak akan minat, murid-murid akan konteng, murid-murid akan malas nak pergi ke apa uh, tu kurikulum. Jadi guru ni hendaklah macam rajin, uh, macam saya cakap tadi komitmen, disiplin sebagai contohnya macam uh, guru perlulah rajin turun ke padang, jaga disiplin dan tunjuk minat dalam aktiviti jadi murid akan lebih semangat kalau guru, kalau tengok guru mereka ni macam semangat lah seterusnya uh, saya, terang, saya sudah terangkan uh, saya sudah terangkan peranan guru dalam melaksanakan dalam melaksanakan dasar 2D kan uh, saya sudah terangkan peranan guru dalam kurikulum seterusnya saya akan kaitkan peranan guru ni dengan dasar yang dasar yang kita bincang tadi iaitu dasar uh, dasar 2 3 dan 4 okey ini uh, ini dasar-dasarnya Dalam dasar dua, guru hendak memastikan semua murid wajib hadir Wajib hadir menyertai aktiviti kokurikulum Jadi, Uh, guru hendaklah memastikan setiap murid sertai sekurang-kurangnya satu aktiviti di dalam kurikulum. Kalau ada murid yang tak hadir, guru uh, perlulah pantau dan tanya sebab kenapa mereka tak hadir. Yang, ketiga, yang dasar ketiga ialah guru juga wajib hadir Okay, guru juga wajib aktif bukan sekadar pemantau kepada murid-murid. Guru tak boleh uh, tak boleh datang hanya sekadar Tanda tangan laporan saja. Mereka kena turun padang macam macam saya cakap tadi. Uh, apa tu telah ada berintegriti, berintegriti tadi kan uh, Guru mendalam terpadam, buat aktiviti, hadir di mesyuarat Dan beri komitmen sepenuhnya sebagai penasihat ataupun jurulatih Kalau tak macam mana murid-murid nak ikut jejak kita kan uh, Kalau kita malas, kalau kita tak tunjuk minat Macam mana guru nak tarik pelajar kita Jadi kita kenalah tunjuk kesungguhan kita di dalam kukurikulab tersebut Yang terakhir sekali, dasar empat aktiviti mestilah berkait dengan PDPC contohnya kelab sains sejarah ataupun warisan. Ini bermaksud sebagai contohnya uh, guru sains sebagai contohlah guru sains boleh kaitkan dengan eksperimen di dalam kelas dengan aktiviti kelab STEM. Guru sejarah juga boleh bawa murid-murid uh, boleh bawa murid-murid uh, ke muzium melalui kelab warisan guru bahasa Inggeris pula boleh jalankan pertandingan debat ataupun drama yang selari dengan pembelajaran dalam kelas. Jadi maksudnya macam um, macam dengan cara kita aktiviti ni uh, berkait dengan PdPC ini adalah macam tambah uh, ilmu pengetahuan sepunya uh, so yang slide ketiga pula saya kata raga nilai integriti guru. Jadi a uh, nilai integriti guru hendaklah amanah dan jujur dalam setiap tugasan dan eh, uh, dalam tugasan kokurikulum. Jadi guru ni hendaklah amanah dan jujur. Jujur itu penting. Ah uh, yang kedua menjadi contoh kepada murid-murid. Kita kena tunjuk kita kena tunjuk contoh yang baik kepada murid-murid. Ah -murid. uh, kita nak ke uh, murid-murid kita tu buat benda yang negatif tak kan jadi kita kena tunjuklah sikap yang positif uh, yang ketiga menyemai nilai kerja berpasukan dan disiplin yang keempat integriti menjamin keberkesanan dan keberkesanan dasar kurikulum saya sudah terangkan uh, peranan guru dalam kurikulum dan kaitan peranan uh, dan saya sudah terangkan peranan guru di dalam kurikulum dan kaitkan Uh, peranan guru di dalam peranan eh di dalam dasar dasar 2 3 dan 4. Jadi sekarang saya akan pas kepada kawan-kawan saya. Kawan saya Alia Arisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alia Arisa. E, uh, jadi saya pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan saya atas pembentangan sebentar tadi. Uh, saya akan meneruskan pembentangan dengan membincangkan tentang tajuk tanggungjawab guru serta kesan pelaksanaan dasar ini. Uh, khususnya dalam norma baharu pendidikan yang sekarang ialah. Okay, apa yang kita boleh simpulkan yang guru ni bukan sahaja uh, mendidik tapi dia banyak sangat tanggungjawab untuk memastikan keberkesan, keberkesanan dasar ini. Antara tanggungjawab guru ialah yang pertama, menyelia penyertaan murid dalam aktiviti kurikulum. Kual guru perlu memastikan semua murid mengambil bahagian dalam sekurang-kurangnya satu aktiviti kurikulum. Kual Selain itu, guru juga bertanggungjawab memastikan tiada murid yang dikecualikan tanpa sebab yang menyesabah. Sebab uh, kita kena make sure lah budak tu masuk uh, aktiviti tu pun aktiviti tu walaupun dia kata dia tak pernah join kita kena uh, cuba benda tu barulah kita boleh tengok potensi pelajar tu dekat mana sebenarnya bila dah cakap, oh rupanya pelajar ni ada tim lukis, rupanya dia pandai menyanyi jadi dengan adanya dasar ni dapat bantu tingkatkan potensi murid tersebut yang kedua ialah merekod dan uh, menilai penyertaan murid guru perlu menjadikan laporan kehadiran dan prestasi murid dalam sistem PAJ scheme bagi memastikan pelajar Penglibatan mereka dapat dinilai dan diiktiraf dengan baik. Maksudnya bila dah akhir tahun nanti guru uh, akan ada markah lah untuk kehadiran penglibatan mereka uh, ataupun um, mereka dapat apa apa kerajaan atas pangkat-pangkat yang tertentu. Jadi guru perlu rekod lah benda tu supaya uh, uh, supaya um, apa prestasi murid tu. Uh, dijaga dengan baiklah. Yang ketiga ialah menjaga keselamatan dan kebajikan murid semasa aktiviti. Guru bertanggungjawab memastikan setiap aktiviti dijalankan dalam suasana yang selamat, uh, terancang dan terkawal. Sebagai contoh, semasa aktiviti luar seperti perkhidmatan ataupun uh, apa, kawal kaki. Sebab ada setengah pelajar atau murid, dia bila dah ada petak, petak bila ada uh, program kawat kaki ke mesti ada yang pensan lah, ada yang tak makan lah masa kawat kaki. Jadi guru ni bertanggungjawab penuh. Sebab uh, siapa lagi kalau bukan uh, guru nak bertanggungjawab atas perkara-perkara ni. Jadi guru perlulah uh, memainkan peranan. Janganlah macam buat kerja, macam tengok je kebiarkan je. Jadi tak bolehlah macam tu. Guru kena uh, buat. Uh, bantu belajar tu supaya uh, segala uh, aktiviti yang di, dijalankan dapat dilakukan dengan baik. Yang keempat ialah membimbing nilai murni dan semangat berpasuk, berpasukan. Kekurikanlah merupakan peluang terbaik bagi guru untuk mendapatkan nilai-nilai murni seperti tolong-menolong dan disiplin. Nilai-nilai ini sukar diterapkan sepenuhnya dalam belajar, tetapi dapat diasah melalui aktiviti luar darjah. Jadi dengan kekurikanlah uh, guru boleh Um, bantu ataupun azam macam mana nak ada sifat berani sebab bila kita dekat dalam satu kumpulan kurikulum ataupun satu kumpulan kelab aktiviti mesti akan dijalankan. Jadi murid ni perlu berani untuk bercakap berhadapan dengan orang lain. Tak ada istilah introvert sama mereka. Dan, ataupun kita boleh kaitkan uh, sifat tolong menolong. Jadi bila ada satu apa aktiviti yang dilakukan mestilah pan, semua pandangan pelajar tu mesti diambil dan barulah kita nilai. Satu. Jadi bila ada aktiviti ni dapatlah bantu nilai bantu meningkatkan uh, nilai murni dalam diri pelajar-pelajar ini. Okey, seterusnya ialah okey, cabaran norma baharu. Dalam uh, zaman sekarang ni tanggungjawab guru menjadi lebih mencapa Kebanyakan aktiviti kekurikulum perlu dijalankan secara dalam talian ataupun hybrid contohnya semasa PKP lah memang uh, sampai setahun belajar secara online. Okey, uh, so, sebabkan oleh itu guru perlu lebih kreatif dan inovatif. Sebagai contoh, guru boleh menganjurkan uh, aktiviti uh, yang menarik ataupun pertandingan yang pertandingan video, kelab maya, Isukan kan sekali lawan supaya pelajar-pelajar ni uh, rasa seronok rasa macam walaupun kita di norma baharu di apa kena uh, tak boleh nak berjumpa saya bersemuka tapi aktiviti kurikulum masih boleh jalankan dengan lancar walaupun uh, tak bersemuka lah okey uh, ini membolehkan uh, murid terus aktif walaupun tidak berada di sekolah jadi, uh, bila ada pelajar online ni, tak adalah murid-murid terikat dengan masa. Contohnya, bila cikgu nak buat program ni, boleh. Contohnya, waktu petang, uh, murid tak ada alasan lah saya tak boleh join ke apa sebab uh, kerana waktu tu tak ada. Maksudnya, memang 100% dia duduk kat rumah je. Lepas tu, um, banyaklah aktiviti yang boleh dibuat yang tak pernah ada sebelum ni. Tiba-tiba ada sebabkan kita dah terpaksa terbiasa dengan uh, cabaran norma Bapak Harun okay, so ni lah. Okey, yang seterusnya ialah uh, rumusan dan cadangan. Okey, uh, kejayaan pelaksanaan dasar 2, 3 dan 4 sangat bergantung kepada komitmen dan integriti guru. Guru bukan, sah bukan sahaja penyelia tetapi juga membentuk peribadi dan sasih pelajar. Cadangan antara cadangan yang um, boleh dilakukan ialah pertama adakan latihan profesional kepada guru penasihat ke guru kelam supaya mereka lebih mahir dan kreatif dalam merancang aktiviti. Adalah uh, aktiviti macam bosan, dia bila nak murid nak masuk je ya, rasa macam tak seronok, rasa macam tak nak lah pergi bosan lah, uh, tak nak lah. Kita nak guru ialah yang terlatih untuk menarik perhatian uh, murid-murid untuk sertai program-program Yang kedua ialah sediakan sistem digital yang efisien untuk merekod dan memantau aktiviti ke kurikulum. Jadi bila ada sistem digital ni lebih mudahlah untuk guru um, check macam mana kehadiran pelajar ni, apa penyertaan yang pelajar ni dah buat. Tak perlulah lah nak kena pergi satu um, apa? kat tempat file dan kena pula balik satu-satu lama dan tak efisien lah penguasa kat situ. Jadi lebih senang kalau kita ada sistem digital macam ni. Yang ketiga ialah beri pengiktirafan kepada guru dan sekolah yang menunjukkan prestasi cemerlang dalam pelaksanaan kurikulum. Jadi bila dah ada uh, pengiktirafan kepada guru dan sekolah mereka pun akan jadi macam Pemula, okey, sekolah pun akan jadi macam okey. Kita kena uh, apa? Bagi benda ni jadi makin aktif. Pelajar-pelajar lain pun boleh juga join. Pes, uh, sebagai cikgu, cikgu pun akan jadi macam okey. Siapa lagi belum murid, murid nak join pertandingan ni? Sebab kita dah ada um, murid terlatih jadi dia bolehlah bantu pelajar-pelajar lain. Dan pelajar-pelajar lain pun apa efek dia orang dia orang akan rasa macam eh hebatlah uh, kau saya tu sebab dia dah pernah dapat pengiktirafan. Jadi saya pun nak lah sebab saya pandai benda ni tapi tak naklah kalau um, tak cikgu tak iktiraf ke apa kan sebab ialah kita berada di sekolah rendah. Jadi pemikiran dia orang uh, macam nak kata tak berfikir panjanglah fikir macam nak berseronok saja. Okey, uh, yang terakhir ialah kesimpulan. Dengan usaha ini, kita dapat menjadikan kurikulum bukan sekadar uh, aktiviti sampingan tetapi teras penting dalam melahirkan pelajar berilmu, berdisiplin dan berahlak mulia. Guru juga uh, ber, antara uh, guru, ber, guru berintegriti adalah tunjuk utama dalam menjadikan dasar kurikulum dan melahirkan generasi yang, uh, generasi yang berilmu lah. Jadi, Sebenarnya uh, guru yang lebih banyak memainkan peranan berbanding pihak-pihak yang lain. Tanpa guru, uh, tak adalah uh, suasana kurikulum yang menarik. Jadi, itu sahaja daripada kumpulan kami. Ini uh, merupakan sumber rujukan yang kami telah buat. Uh, baiklah, itu sahaja. Terima kasih.